Bersua kembali, 12 set tren, 4 gerabak baru akan diperkenal sebagai sebahagian daripada projek pembesaran monorail rapid KL. Ia dijangka siap pada suku ketiga tahun depan sekaligus menggandakan kapasiti semasa jajaran monorail. Ketika ini, sejumlah 12 set tren 2 gerabak beroperasi di jajaran monorail dengan jumlah penumpang harian melebihi 70,000 orang, iaitu hampir mencecah kapasiti waktu puncak. Menurut pengarah Kumpulan Bahagian Pembangunan Infrastruktur Syarikat Prasarana Negara Berhad Prasarana, Amiruddin Ma'ariz, dalam satu kenyataan, set tren 4 gerabak itu dijangka dihantar secara berperingkat mulai awal tahun depan. Projek pembangunan itu juga melibatkan kerja menaik taraf dan penggantian sistem isyarat. Kesemua 11 stesen monorail dinaik taraf yang menyaksikan perluasan platform serta atap baru dan pelaksanaan naik taraf stesen terbabit sudah siap 85%. Projek pembesaran itu turut melibatkan pemasangan sistem pintu automatik di platform bagi mempertingkatkan tahap keselamatan penumpang selain pembinaan depo baru bagi menampung set tren gerabak yang lebih besar.